Lina Mansoding bagi keterangan dalam mahkamah kata ketika mana dia di blok Sumayah dia didatangi oleh seorang pelajar kan dalam keterangan saksi kanak-kanak ke-15 dia kata dia yang menjumpai arwah Zara terdampar di dalam longkang dan dia pergi ke pondok pengawal untuk panggil Lina Mansoding soalan saya Lina Mansoding ni sebenarnya ada dalam keadaan meronda ke ada dalam pondok Pak Gad. sebab tuan punya badan kata dia tengah meronda tapi pelajar saksi kanak-kanak ke-15 ini kata dia panggil dekat pondok Pak Gad. Bayangkan sebuah sesi live TikTok yang pada mulanya kelihatan biasa seorang aktivis tampil bersemuka dengan audiensnya secara langsung Namun perlahan-lahan, perbualan itu bertukar panas, dipenuhi dengan persoalan-persoalan yang mencabar dan perdebatan yang tidak pernah dijangka. Inquest Zara Kairina menjadi pusat perhatian. Apa yang sepatutnya jelas, kini mula menimbulkan tanda tanya. Saksi-saksi tampil memberi keterangan tetapi mengejutkan jawapan mereka bercanggah, berbeza-beza dan penuh dengan keraguan. Sudah tengah malam dan dia kata seolah-olah dia dengar benda jatuh. Ah, ha, kan? Kemudian dia bangun, dia pukul berapa? Pukul 3 pagi yang dia bangun, dia nak cuci kain. Dan itulah kelaziman dia. Cuci kain siap-siap. Sebab apa? Sebab dia bangun awal tu sebab tak nak queue. Tak nak tunggu orang lain. Jadi dia dia bangunlah malam tu. Dan berkebetulan dia bagi tahu kata dia tak bawa spek. Dia tinggal spek. Jadi dia tak nampak apa. Cuma dia kata dia nampak seorang budak terlantar di dalam longkang. Bila dia nampak tu dia hendak lah. Dia kata dia tak cam. Dan dia pun teruslah pergi panggil Pak Gad. Nah, Pak Gad tu nama Antilina kan. Dia kata Antilina ada orang tak sedarkan diri. Okey, saya nak berhenti sampai situ saja. Saya cuma nak ulang siar balik, ulang ingat balik apa yang disebut oleh Lina Mansoding ketika mana dalam keterangan awal dia memberi keterangan di uh, mahkamah korona kan. Lina Mansoding Pak Gad itu dia bertugas dekat situ sudah berbelas tahun dan dia kata dan dia sahkan kepada mahkamah bahawa bukan menjadi tradisi kepada budak-budak sekolah asrama itu bangun pukul 3, pukul 2 pagi. Sebab dia kata lewat-lewat malam ini tak ada seorang pun yang bangun waktu itu. Macam mana dia boleh buat pengesahan itu? Sebab dia ronda tuan-tuan. Lina Haman Sonding buat rondaan pukul 2 pagi. Dekat blok-blok ini. Blok Rabiatul Adawiyah. Itu blok Zara. Pukul 2 pagi dia ronda dekat blok Zara, tak ada apa pun. Tak ada seorang pun budak yang ada dalam blok tu keluar malam. Ha, dia clock in, ya kan? Ha, dia kunci jam. Siapa yang pernah kerja jaga dia tahulah. Clock in. Ronda dekat blok Rabia uh, Rabiatul Adawiyah, tak ada apa. Clear. Dia pergi satu lagi blok. Blok Sumaya. Setiap jam memang guard ronda. Betul. Setiap jam memang guard ronda. Dan ialah Lina Mansoding kata dia tak jumpa apa-apa yang pelik pukul 2 pagi dekat asrama dan dia pun mengesahkan yang mana pukul 2, 3 pagi ni tak ada budak pun yang selalu cuci kain ke? Selalu tak ada air ke? Ini pengesahan yang dibuat oleh Lina Mansoding sebelum ini awal-awal keterangan saksi dulu kan daripada Lina Mansudin dan tuan-tuan kena tahu kalau kata seorang pelajar ni lah nama nama Zainun lah kata Zainun ni memang rutin dia pagi-pagi tiap pukul 2 pukul 3 pagi dia bangun untuk dia cuci kain ke untuk dia uh, basuh baju ke apa ke kan kalau dia seorang bangun tuan-tuan, tentu sekali dah orang lain akan akan perasan. Tambah-tambah lagi Pak Gad. Sebab apa? Sebab Pak Gad ni dia lah orang yang paling akhir dan tak tidur lah yang sentiasa berjaga di sekolah itu. Dan kalau budak, seorang budak ni selalu buat rutin itu, of course dia akan bertegur siapa dan Pak Gad ini akan sentiasa perasan apa yang menjadi aktiviti kepada seorang pelajar ini. Kan, tuan-tuan? Ha, itu yang saya boleh katakanlah. Tuan-tuan, ini saya recap balik. Saya ulang tayang balik apa yang pernah diucapkan oleh Lina Mansuding, Pak Gad usia 65 tahun, memberi keterangan dalam mahkamah sebelum ini. Eh izinkan saya berkongsi supaya kita dapat mengulang balik ingatan kita. Dia kata Saya kemudian bergerak ke blok asrama bersebelahan iaitu blok Sumayah yang juga asrama perempuan untuk membuat rondaan seterusnya. Okey, ini kata dia. Tuan-tuan yang baru masuk selamat datang. Boleh ke saya nak minta kerjasama sebelum saya teruskan ni? Eh? Saya nak minta kerjasama klik button share ni, eh? repost dan juga copy link. Boleh eh? Ha, sebelum saya teruskan. Ha, sebab kita ni tengah uh, kita tengah kongsikan ni ya kita tengah recap balik ni okey lepas pada dia buat rondaan di ke blok sumayah ni tuan-tuan sekitar jam lebih kurang 3 pagi ini dia sendiri mengakui dia kata lebih kurang pukul 3 pagi semasa saya berada di blok sumayah saya dimaklumkan oleh seorang pelajar perempuan Sorry, bahawa ada seorang pelajar perempuan pengsan di longkang asrama Blok Rabiatul Adawiyah. Kemudian apa dia buat? Dia kata, dia mengakui dalam mahkamah, saya terus bergegas ke asrama Blok Rabiatul Adawiyah dan melihat seorang pelajar perempuan yang dikenali dengan nama Zara terlentang di longkang asrama dalam keadaan tidak sedar diri, kata dia. Okey, ini untuk nampak gambaran ya. Ketika ini, tuan-tuan, Linah Mansoding ini disoal balas oleh lawyer Family Zara. Siapa ketika itu lawyer yang bertugas? Soal ini Syahlan Jufri. Syahlan tanya soalan. Macam mana dia memaklumkan kepada puan bahawa ada pelajar pensan? Ini saya ulang siap. Apa kata Linah tuan-tuan? Linah Mansoding kata dia panggil, anti, anti. Ada budak pengsan. Saya tanya, apa bilik? Dia cakap bukan di bilik. Saya tanya, kemudian dia kata, jadi kami terus berlari dan sampai di situ, saya nampak pelajar terlentang. Saya tidak pegang sebab dia terlentang, tapi dia masih bernafas ini kata dia. Jalan tanya lagi, masa dia panggil ada siapa-siapa lagi? Ha Lina Mansoding ni kata tiada, dia seorang saja. Kemudian lawyer Shahlan tanya lagi, selepas dia panggil puan pergi ke tempat kejadian, adakah puan tahu siapa pelajar itu? Lina Mansoding kata apa? Dia kata ya memang saya tahu sebab lepas tengok muka saya terus ingat nama dia Zara. Syahlan Jufri ni tuan-tuan, dia tanya. Macam mana puan boleh tahu dan boleh pastikan yang itu adalah Zara? Kata Linah Mansuding, memang biasa dengan budak sana. Uh, dia katalah dalam lengkuk bahasa dia. Okey, itu yang dia kongsikan oleh Linah Mansoding. Okey, maksudnya tuan-tuan, eh, ini saya nak pergi kepada, kejap lagi saya nak pergi kepada keterangan saksi ke-16. Sebab saya nak pastikan semua orang boleh ingat apa yang dialog yang Lina Mansoding bagi tahu eh Lina Mansoding dipanggil dekat mana tuan-tuan tadi dipanggil oleh budak yang jumpa Zara dalam keadaan tidak sedarkan diri pukul 3 pagi tu ketika itu Lina Mansoding ada dekat mana tolong komen dulu kat bawah saya nak tengok tuan-tuan masih lagi dalam rada fokus ataupun sebaliknya ha, tengah meronda blok lain kan blok semaya okey tak apa ha, so itu yang perakuan daripada daripada Lina Mansoding. Okey, tuan-tuan. Ini saya buka daripada keterangan yang dikongsikan oleh Jawon Goh Eh, Jowon Go. Sorry, Syarun Nizam. Lawyer Syarun Nizam ni dia mewakili mewakili family Zara. Eh. Okey, dia kongsikan perkembangan inquest daripada saksi ke-15 kanak-kanak yang mana menjumpai arwah Zara. That, that, that person yang jumpa Zara yang mana diceritakan oleh Lina, ini versi Lina, ini versi yang diceritakan oleh pelajar itu sendiri. Bila? Semalam. Okay. Okay. Dengar betul-betul. Dia kata, dalam keterangan saksi memaklumkan bahawa dia tidak kenal pelajar yang ditemuinya terbaring berhampiran longkang tersebut. Ini kata saksi ke-15 kanak-kanak. Keadaan pelajar tersebut seperti pengsan. Saksi memanggil pelajar tersebut, bangun, bangun, kerana dia tidak mengecam Zara pada ketika itu. Selepas itu, saksi berkata dia terus ke pondok pengawal yang terletak di blok asrama sebelah. Untuk apa? Untuk panggil pengawal keselamatan yang dikenali sebagai Anti Lina. Ketika Antilina datang bersama saksi ke tempat kejadian, dia terkejut dengan apa yang terjadi. Dia terus mengecam, maksudnya dicam dan memberitahu saksi bahawa pelajar yang terbaring itu adalah Zara. Saksi ini juga memaklumkan bahawa dia diminta oleh pengawal keselamatan itu untuk mengambil telefonnya. Dekat mana tuan-tuan? dia kata pelajar ke, saksi ke-15 ni kata dia diminta oleh Pak Gad Lina Mansoding ini untuk ambil telefon yang tertinggal ambil telefon itu di pondok pengawal supaya dia dapat mengambil gambar dan mendapatkan untuk pertolongan cemas okey soalan saya tadilah saya bagi tahu saya tanya dekat tuan-tuan Lina Mansoding bagi keterangan dalam mahkamah kata ketika mana dia di blok sumayah dia didatangi oleh seorang pelajar kan dalam keterangan saksi kanak-kanak ke-15 dia kata dia yang menjumpai arwah Zara terdampar di dalam longkang dan dia pergi ke pondok pengawal untuk panggil Linah Mansuding soalan saya Linah Mansuding ni sebenarnya ada dalam keadaan meronda ke ada dalam pondok pagat sebab tuan punya badan kata dia tengah meronda. Tapi pelajar saksi kanak-kanak ke-15 ini kata dia panggil dekat pondok pagat. Jadi tuan punya badan ni sebenarnya dia sedar ke tidak? Dia tengah meronda ke dia tengah dalam dalam pondok pagat? Apa macam mana? <laughs> Saya tak nak kata apa tuan-tuan. Cuma itulah kelebihan kepada yang mana kawan-kawan kita yang ikuti inquest daripada hari pertama, saksi pertama sampailah saksi ke-15 ke-16 ini. Ha, saya risau takut Pak Gad ni yang mengigau malam tersebut ataupun saksi ini yang mengigau. Sebab saya tadi saya buka rekod yang mana bagi tahu kata ketika mana dia tengah meronda, dia didatangi oleh seorang pelajar kata ada seorang budak tidak sedarkan diri di dalam longkang. Tinah Mansuding bagi tahu, bukan saya pandai-pandai cerita, bukan saya buat andaian. Ya, ini keterangan saksi tadi tu. Dia tengah meronda ketika itu. Betulkanlah ya. antilina ni dia bagi keterangan yang dia mengakui masa tersebut dia tengah meronda. Itu yang saya jadi baca keterangan daripada saksi ke-15 ni saya jadi something that is ada timbul persoalan dekat diri saya ha, kan? sebab saya yang tukang tukang berkongsi dengan tuan-tuan ni kan ha, saya sendiri yang baca so that saya rasa saya saya jelas dengan keadaan anti-linah masa tu dan tuan-tuan pun jelas juga